What's up guys, kembali lagi dalam hypedope channel. Nama aku Aiman. So, untuk video kali ni, kalau korang nampak di depan aku sekarang ni ada Realme 5i. So, ni phone terbaru lah keluaran Realme. So, untuk video kali ni, kita orang akan unboxing phone ni. Lepas tu kita tengok first impression, apa function dekat dalam ni. So, tapi benda tu bukan aku yang review, Subar yang akan review kejap lagi. So, jom kita tengok apa yang Subar akan ceritakan pasal Realme 5i. Jom. Ni ada Realme 5i macam Aiman cakap tadi tu. So Realme 5i ni dia dah keluar lebih kurang sebulan dah aku rasa. Tapi aku baru ada kesempatan untuk buat review ni. Bukan review lah, kira unboxing dengan first impression je. Review mungkin kalau ramai request baru buat. So jadi dia Snapdragon 665. Lepas tu bateri 5000 mAh. Lepas tu dia ada ultra wide quad camera. So dia ada 4 kamera lah, dengan screen bersaiz 6.5 inch. So jom kita tengok video unboxing ni. Lepas tu boleh kata dia dikategorikan mid-range lah, sebab dia pakai Snapdragon 665, so cheap mid-range. Lepas tu phone ni pun dah sebulan keluar. Lepas tu nak cakap berbaloi tu kita tengok je ni. Lepas tu bateri dia besar, bateri 5000 mAh. So memang besar bateri dia, setakat kau pakai sehari tu pun tak ada hal pun. Kalau kau guna light macam guna sikit-sikit setakat sosial apa semua, 1 hari setengah pun aku rasa okey kot, boleh pakai kot. Lepas tu dia ada 4 kamera ni kalau korang nampak. Dia ada ultra wide quad kamera lah. Lepas tu screen dia pula bersaiz 6.5 inci. Lepas tu color ni color orange screen lah, Realme punya branding kat sini. Lepas tu dia punya finishing ni dia pakai macam matte sikit, dia bukan macam dulu glossy. Tetap plastik lah, tetap plastik. Tapi dia punya finishing ni je dia bukan glossy macam dulu. Glossy kan. Tapi okey lah, dia tak ada fingerprint magnet. So kau punya cat jari tu dah tak ada kat sini. Lepas tu apa lagi kau boleh cerita? Pasal kamera dia. Kamera dia tadi aku ada buat shooting tu semua. Aku ada try buat selfie, lepas tu aku ambil gambar, lepas tu buat video recording tu semua. Yang tu semua jadi aku tunjuk dekat video ni lah. So tengok sampel kamera ni.
Okay, sekarang tengah rakam guna Realme 5i. So ni kualiti dia. So ni Aiman lah. So macam ni lah kualiti dia. Ni bila aku kat luar, suara dia macam ni. Sekarang pun tengah musim hujan. So tu je lah. Okay, yang ni menggunakan kamera Realme 5i tapi daripada front cam. So ni aku buat video saja untuk test macam mana outcome dia. So ni je lah. Okay, see you in the video. Korang dah tengok sampel-sampel tadi video dengan sampel kamera dia. Dia boleh zoom sampai berapa kali tadi dia zoom Aiman. So kau boleh tengok tadi kan. Lepas tu nak harga dia dekat Lazada masa aku beli sebulan itu. Sebulan lepas dalam 59. Aku rasa sekarang pun masih 59 kalau kau beli dekat Lazada flagship store. Maknanya betul-betul Realme store dalam Lazada lah. Harga dia $599. Okay. So kalau nak cakap Berbaloi tu pasal memang betul. Daripada kau beli iPhone ke, Samsung ke yang flagship ni, kalau kau guna light, aku rasa better kau beli Realme. Sebab dengan RAM 4GB, lepas tu storage 64GB, lepas tu kau boleh masuk memory card sekali. So kau boleh besarkan lagi storage tu. So pasal storage aku rasa tak ada salah kot. Memang 64GB tu nampak kecil, tapi kau boleh masuk memory card, so kau boleh expand dia lagi lah. Lepas tu dia kualiti dia. Kualiti dia masa aku buat video tadi aku rekam masa stable je. Tak adalah awal pun. Okey lah kan dengan harga kau bayar 79. Lagi satu pun aku dah rekam. Screen dia ni dia 720 bukan 1080 tapi tak nampak beza pun walaupun dah lah besar screen dia nampak pun. Tapi kalau kau tengok dekat-dekat macam ni kau nampak sikit lah pixelet. Maknanya dia macam ada pixel dia sikit. Dia sama je macam iPhone XR. Dia pakai 720 punya screen lah resolution dia. Tapi yang tu OLED, so lagi nampak lah. Lepas tu kalau nak cakap pasal harga dia memang kau memang bantu. Kau rasa kau patut beli dia beli. Okay, tu je. Okay, so tadi korang nak tengok apa yang Suban review pasal phone ni. So korang dah tengok review spek, kamera, sampel kamera, harga dia berbaloi ke tak berbaloi apa, harga dia berbaloi ataupun tak berbaloi. So bagi aku phone ni memang nampak lah, dia tak macam senang cerita lah, harga yang mampu milik. So semua boleh beli. Aku rasa kalau Bangla, Indonesia yang bawa macam sini pun mampu beli phone ni. Nak dibandingkan kalau kau beli iPhone lain lah, kalau gaji kau RM10,000 kan mampu beli iPhone. Tapi kalau kau tak mampu, buat cara tak mampu, kau boleh mampu beli phone ni ya. So kita pakai ni, kau tak payah nak acak-acak beli iPhone, bulan-bulan kau bayar. Hello, rugi, itu rumah, itu bulan-bulan kau bayar. Okay, so dengan phone ni, aku rasa kau boleh beli dekat Lazada, dekat Lazada ataupun dekat Shopee pun ada dengan harga $599 tapi kau dapat kualiti dia macam ni. Aku rasa memang baik ataupun dia ni memang satu phone yang bagus lah untuk